أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Saudara dan saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Jumaah Mubarakah. Apa tu? Tu ucapan tahniah lah. Orang Arab bila tiba hari Jumaat, dia pun mengucapkan, okay? They greet each other, saling mengucapkan selamat menyambut Jumaat yang penuh dengan keberkatan. Jadi hari ini hari Jumaat, 16 hari bulan Syaban, lagi 2 minggu ya. Kita akan mengadakan pula kan. Kita akan menyambut Ramadan Al-Mubarak. Jadi nampaknya untuk minggu ni kali keempat lah kita masih belum dapat mendirikan solatul Jumaah. Tak mengapa, kita teruskan sunnah yang ada pada hari Jumaat, termasuklah membaca suratul Kahfi sebagaimana yang dianjurkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi untuk itu saya mulakan tadi, tujuannya untuk menarik perhatian kita semua pada satu surah yang penting ini, surah yang kalau ikut turutannya surah yang ke-18 dalam turutan Mushaf Al-Quranul Karim. Dan sebagaimana kita sedia maklum, jumlah ayatnya ada 110 ayat. Dan muslimin muslimat yang dikasihi, ayat ni, surah ini bermula dengan ucapan syukur, ucapan puji-pujian kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana kalau kita tengok dalam hidup kita ini, Allah sentiasa menggalakkan supaya kita memujinya. Surah yang pertama dalam susunan Mushaf Al-Quranul Karim itu adalah surah Al-Fatihah. Dan kalau mengikut pendapat sebahagian para ulama menyatakan kesemua surah kecuali surah Taubah diawali dengan Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kalau ikut pendapat itu, artinya ayat pertama dari surah Al-Fatihah adalah Alhamdulillahirabbil-alamin. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan sekalian alam. Dan kita tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam macam mana menerangkan sifat orang beriman. Dalam hadisnya Nabi sebut, ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khair, in asabathu khairun syakara fakana khairan lahu. Atau dalam matan itu disebut in asabathu sarra. Khair dengan sarra ni ialah, maknanya Nabi sebut tadi,
sangat hebat, so impressed. Nabi sangat kagum, impressive, sangat mengkagumkan hal keadaan orang beriman ini. Apabila dia dapat satu khair, satu kebaikan, satu nikmat, badan sihat, duit banyak, hati lapang, bahagia, dia pun syakar, dia bersyukur pada Allah. Maka itulah kebaikan untuk dia. Wa in asabathu syar atau darra, apabila Allah datangkan pada dia musibah, ujian, yang bermacam-macam lah. Macam sekarang ni pun kita masih sedang diuji cuba oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan makhluk yang namanya virus. Dan Nabi kata hal keadaannya orang beriman ni, apa dia? Sabar. Dia bersabar, dan itulah kebaikan untuk dia. Jadi apa kaitannya dengan surah Al-Kahfi dengan ucapan Alhamdulillah ni? Sebab datang satu penjelasan lain dari Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyebutkan apa dia? Apa kata dia? Yang mana Nabi sebut, apabila kita dapat kebaikan, kita ucap alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus salihah. Sekali puji bagi Allah, yang dengan nikmatnya sempurnalah segala kebaikan. Dan apabila kita dapat ujian pun ucap alhamdulillah. Cuma ada beza sikit ujung itu, iaitu apa dia? Alhamdulillahi ala kulli khair. Segala puji bagi Allah atas apa juga keadaan. Nabi memberikan petunjuk, pujilah Allah, Tuhan yang menciptakan kita. Baik, kalau gitu kita tengok pada ayat pertama ni Allah sebut tadi alhamdulillahillazi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Segala puji bagi Allah yang menurunkan kitab, yakni Al-Quranul Karim, kepada hamba-Nya, yakni Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam, dan Allah tidak menjadikan padanya, yakni pada kitab itu, iwaja. Pada perkataan iwaja tu kita diarahkan untuk, macam mana cara baca dia? Iwaja, berhenti tanpa bernafas, kemudian sambung liyanzira ba'san syadida. Dipanggil saktah lah. Baik, jadi iwaja maksudnya apa? Bengkok. Kitab Allah Al-Quran ini tidak ada sebarang benda yang tak elok, benda yang menjadikan kita menyimpang dari jalan yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi pertamanya Allah minta, atau Allah memberikan petunjuk supaya segala pujian tu kita arahkan pada Allah. Atau tak boleh ke puji orang itu baik, orang itu cantik, orang itu sempurna, kan? Pujilah yang sesuai dengan hal keadaan orang atau makhluk itu. But bear in mind, never forget to relate. Jangan pernah kita lupa mengaitkan pujian itu dengan sang penciptanya, Allahu Azza wa Jalla. Okey, jadi itulah yang kita sebut sebagai hubungan hablum minallah wa hablum minan nas. Hubungan dengan Allah dan hubungan dengan manusia berterusan. Dan begitulah kaitan hidup kita ini dengan Al-Quranul Karim, dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam ayat ini Allah sebut tiga. Allah, hamba, yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Al-Quranul Karim itu tadi. Baik. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bila ianya tidak bengkok, artinya dia memberikan petunjuk ke jalan yang lurus. Kita tengok perbandingannya dalam surah Al-Fatihah yang kita ulang-ulang.
paling kurang kita ulangi Al-Fatihah itu 17 kali sehari semalam dalam setiap rakaat solat kita. Okey. Dan kita pun minta ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Dan begitu juga seorang sahabat, dia minta nasihat yang ringkas. Kenapa tak minta panjang menjela? Dia nak Nabi bagi dia satu nasihat yang ringkas, yang dia capable, dia mampu nak buat. Nabi kata apa? Qul amantu billahi thumma istaqim. Nabi kata, katakanlah aku beriman kepada Allah dan kemudian tegaklah. Istaqim, istiqamah. Maksudnya apa? Tegaklah dengan jalan, berterusanlah melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan konsisten. Begitu. Okey. Dan saya cuba berhenti pada ayat ketiga lah. Kerana saya ni kadang-kadang tak erti guna break. Jalan tekan minyak aje. Tak habis-habis. Jadi okey, saya insya-Allah berhenti pada ayat yang ketiga. Jadi kita tengok pada ayat yang kedua ni, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hal keadaannya lurus, iaitu hal keadaan kitab tadi, Al-Quranul Karim, di mana perutusan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Allah datangkan bersama dengannya itu Al-Quran, untuk Nabi ini liyunziral ladzina, untuk memberikan ancaman kepada orang-orang yang tidak mau ikut petunjuk yang diberikan oleh Allah Azza wa Jalla menerusi Al-Quranul Karim ini. Mengancam dengan apa? Mengancam dengan azab yang pedih dari Allah Azza wa Jalla. Sebaliknya, untuk orang-orang yang beriman, yubashir, pada kata kerja di sini, yubashir, Allah kata, dan Nabi itu dia datang untuk memberikan berita gembira bagi orang-orang yang beriman, beramal saleh. Dan sesungguhnya bagi orang yang beriman, beramal saleh, yang tidak henti-henti mencari peluang untuk buat baik, masa dalam keadaan Allah uji ni pun, orang beriman ni dia sentiasa cari jalan, macam mana aku nak buat baik, macam mana aku nak beribadah pada Allah, dalam masa yang sama aku boleh buat baik sesama manusia, sesama makhluk. Jadi Allah sebut pada ayat ini, Nabi dikendaki untuk ada balance lah, bagi amaran keras pada orang tak mau ikut perintah Allah, dan beri berita gembira pada mereka yang beramal soleh, buat baik, mereka akan dapat balasan yang baik dari Allah Azza wa Jalla. Dan kerana itu pada ayat yang ketiga Allah sebut, apa dia ayatnya? Muslimin dan muslimat, makithina fihi abada, dalam keadaan mereka akan tinggal di dalamnya selama-lamanya. Di manakah tempat yang tinggal, tempat tinggal selama-lamanya itu sudah tentulah dalam nikmat yang berkekalan. Walal akhiratu khairul laka minal ula, dari surah Ad-Duha. Dan Allah juga menyebutkan wal akhiratu khairu wa abqa dalam surah Al-A'la. Okey, dan akhirat itu lebih baik dan lebih kekal. Jadi untuk akhirnya mudah-mudahan kita dapat melaksanakan salah satu dari sunnah yang ditunjuk ajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu membaca suratul Kahfi pada hari Jumaat yang penuh dengan keberkatan ini. Dan begitulah tadi yang sempat saya kongsikan, kita dari awal, dari muqaddimah surah Al-Kahfi ini. Semoga kita sama-sama mendapat petunjuk dan bimbingan dari Allah Azza wa Jalla yang sentiasa menghendaki untuk kita memujinya, menyatakan kesyukuran padanya. Dan Allah pun menegaskan lagi, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid.
seandainya kalian bersyukur, maka Allah janji la azidannakum. Kan, siapa boleh bagi janji jaminan pada Allah? Siapa boleh bagi janji dan jaminan yang lebih hebat dari janji dan jaminan Allah Azza wa Jalla? Allah kata, kamu bersyukur, aku tambah lagi nikmat. Dan sebaliknya, kalau kamu kufur dengan nikmat, Allah bagi nikmat tapi kita kufur, kita guna pada melakukan maksiat, na'udzubillah min dzalik, maka Allah janjikan azab yang pedih. Wallahu alam. Selamat beribadah di hari Jumaat yang penuh keberkatan, dan selamat beribadah pada waktu sekarang lah, waktu duha, dan selamat menghayati isi kandungan suratul kahfi. Jumpa lagi, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.